Assalamualaikum, selamat pagi. Dua, tiga kucing berlari. Assalamualaikum, selamat pagi. Chat, sambung. <laughs> Mereka sama si kucing berlang ha, Dua tiga boleh kucari seperti Izu Tapi tak sama <laughs> Macam kau seorang Eh tak kena Tapi tak apalah pagi-pagi ni kan Saja kita nak mengimbau kembali hmm. Susah sebenarnya kita nak amalkan Ataupun nak Yelah mengamalkan dalam kehidupan seharian Kita berpantun dengan orang Tapi tak kena juga kan Kalau bercakap dengan orang Tiba-tiba nak berpantun Eh kena, boleh Kena pada waktu Dan tempatnya betul, juga lah Betul-betul hmm. Kalau dulu budaya kita uh, Selain bercakap dengan berhemah bersopan santun. Kita hmm. juga mengamalkan budaya ber berpantun yeah. uh, tetapi dalam kita nak menegur itu uh -huh. uh, orang dulu-dulu ataupun uh, mak ayah dulu selalu menegur dengan bahasa kiasannya uh -huh. bahasa yang berlapik juga berpantun ya yeah, uh, dengan cara berpantun betul. mungkin lebih orang kata lebih berhemah lah kan mm. uh, lebih kita respect pada orang tersebut itu contohlah tapi sekarang kalau kita nak mengamalkan berpantun pun elok juga tapi macam saya katakan tadi kena pada waktu dan tempatnya juga so, Tadi tak kena lah? Uh, kena lah <laughs> tapi bukan selalulah bukan kerap okay, uh, nanti kita akan lah. <laughs> Okey apa-apaan Assalamualaikum selamat pagi. Terima kasih untuk anda yang terus memilih kami di saluran yang betul Bernama TV mm -hmm. 502 pagi ini apa khabar Malaysia padat dengan pengisian. Kita banyak tetamu-tetamu yang uh, istimewa betul. akan mengupas satu persatu isu-isu akan kita bawa pada pagi ini. Tapi sebelum tu apa kata kita buka dulu portal bernama.com. Banyak sebenarnya isu-isu yang mungkin anda terlepas pandang. Mm -hmm. Ini satu isu yang agak membimbangkan kita juga uh, rentetan daripada apa yang tertulis di uh, Facebook uh -huh. uh, agung mengambil berat kes buli ini kata uh, yang di-Pertuan agung sultan ibrahim menitahkan kementerian pertahanan memberi perhatian serius terhadap kes buli yang telah beberapa <coughs> kali dilaporkan uh, berlaku di akademi latihan ketenteraan ELK University Pertahanan Nasional Malaysia UPNM uh, memandangkan kita tahu uh, isu ini, kes buli ini, uh, kes baru yang uh, mengakibatkan seorang penuntut mengalami keretakan tulang rusuk dan tulang belakangnya uh -huh. uh, di mana uh, apa yang dikatakan dan dilaporkan, ditulis oleh uh, Baginda sendiri dititahkan menerusi Facebook uh, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar menyatakan kejadian tersebut bukan sahaja menjejaskan kesejahteraan pelajar tetapi juga mencemarkan reputasi institusi pengajian tinggi di negara ini uh -huh. dan seperti yang kita tahu eh buli ini bukan satu isu isu yang kita boleh normalize kan bila masuk je tempat baru ataupun institusi sekolah ke mesti kena buli dululah ragging dulu tidak Betul. Hmm, kalau hmm. boleh kalau kita jangan normalize kan kalau nak buli manja-manja tu okay lah tapi jangan sampai menyiksa <laughs> orang eh, macam hari ni pasal ini. saya dengar ni buli <laughs> manja-manja ah um, buli <laughs> manja-manja contohnya kita buka pantun tadi kan kita reply balik dengan pantun yang kecil <laughs> okey kita nak pergi ke sorry yang seterusnya <coughs> di portalbernama.com <coughs> yeah. juga berkaitan dengan uh, juga kes berkaitan dengan uh, penderaan yang dilakukan uh, yang berlaku di mm -hmm. UPNM di mana pada sebelum itu telah berlaku punya a uh, kes yang melibatkan pegawai kadet yang telah pun uh, merekap streker panas di mm -hmm. badan juniornya yeah. dan uh, respon daripada menteri pertahanan iaitu datuk sri Khalid uh, memaklumkan bahawa pegawai kadet tersebut uh, akan berdepan hukuman diberhentikan pengajian dan juga mm -hmm. membayar balik semua wang tajaan dan pada ketika ini lembaga siasat telah pun selesai menyiasat kes berkenaan dan uh, hukuman terhadap pegawai kadet tersebut akan ditentukan uh, tidak lama lagi dan mm -hmm. kementerian tidak akan berkom berkompromi dengan perkara tersebut dan mengambil tindakan tegas termasuk memberhentikannya daripada menjadi pegawai kadet di UPNM dan juga ALK Akademi hmm. Latihan Ketenteraan. Uh, saya rasa ini bukanlah satu budaya yang patut kita amalkan hmm. tapi yalah tentera-tentera juga hmm. uh, tetapi dalam uh, latihan kekerasan itu Perlu ada hemahnya. Ya, yeah, baik. Itu antara yang kami dapat kongsikan di uh, portal bernama.com. Banyak lagi isu-isu uh, semasa dan juga berita-berita penting kita dapatkan uh, menerusi dari bilik berita sekejap mm -hmm. saja lagi bersama Dibet dengan tak? rakan penyampai. Tapi sebelum itu, kita bagi laluan kepada ramalan cuaca pada hari ini. Saksikan. ekonomi harus seiring dengan pemerkasaan budaya dan nilai. Khazanah bahasa dan sastra perlu perlu terus dipertahankan agar tak lapuk di hujan, tak lekang di panai. Kata Mak. Bagi mengangkat darjat bahasa dan kesusasteraan, Kerajaan menyediakan 50 juta ringgit untuk dewan dewan bahasa dan pustaka bekerjasama dengan pegiat bahasa untuk mempergiat aktiviti bahasa dan kesusasteraan khususnya dalam kalangan generasi muda. Ini termasuk pengalih bahasa karya agung, penganjur, penganjuran teater serta memelihara bahasa kaum minoriti termasuk etnik siap. dari dia sedikit uh, imbasan eh mm -mm. Uh, daripada peruntukan atau belanjawan 2025 uh, bersesuaian dengan apa yang akan kita bincangkan pada hari ini uh, berkaitan dengan mendaulatkan bahasa uh, kebangsaan. kebangsaan. Nah tadi kita buka pantun mm -mm, yeah. bukan saya saja mm -mm. ada makna sebenarnya. Pantun kita, lagi ni. Pantunlah pantun sekarang. <laughs> macam cakap kata tadi sikit-sikit aje. -sikit ha yeah. uh, dan kita nak cakap lebih lanjut berkaitan dengan merealisasikan belanjawan tapi mm -mm. kita pada hari ini mm -hmm. bersama dengan ketua pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka di BPP iaitu Dr Hazami Jahari. Apa khabar Dr Hazami? Alhamdulillah sihat adanya. Ada nak rilis lagu apa-apa ke lepas ni? InsyaAllah. Ha? Tapi kita kaitkan dengan bahasa jiwa bangsa. Oh, ya, ah, itu dia. Wah. Itu maknanya kalau nak buat lagu tu... Uh, baik-baik lagu tu lebih mendalam lagi lah berbanding album sebelum <laughs> ni <laughs> bahasa kena betul dan puitis ah, insyaAllah ya. itu yang paling penting okay. baik uh, doktor uh, mengikut daripada video yang kita saksikan tadi belanjawan 2024 kerajaan telah menyalurkan 20 juta hmm. ringgit bagi aktiviti penerbitan bermutu tinggi oleh penerbit uh, penulis uh, tempatan lah ini okay. termasuk peruntukan tambahan sebanyak 5 juta dan pada juta. belanjawan uh, 2025 pula uh, DBP mendapat peruntukan sebanyak 50 juta ringgit hmm. untuk memperkasakan lagi bahasa dan juga sastra. Mungkin okay, sedikit komen dan pandangan daripada doktor. Alhamdulillah ini satu pengiktirafan tertinggi kerajaan mm -hmm. kepada bidang bahasa dan sastra secara umum tapi mm -hmm. khususnya kepada bidang Bahasa dan Pustaka yang mana tidak pernah berlaku sebelum ini dalam belanjawan besar negara mm -hmm. uh, DBP diberikan peruntukan yang khas untuk melaksanakan uh, program pemerkasaan bahasa dan sastra kebangsaan kita. Mm -hmm. Jadi kalau saya boleh menoleh ke belakang bermula peta, daripada tahun 2023 lagi mm -hmm. kami DBP sudah mendapat sejumlah peruntukan bermula dengan 20 juta yang diperuntukkan oleh kerajaan dalam bajet tersebut mm -hmm. dan diagihkan kepada tiga pihak yayasan karyawan juga kepada ITBM yeah. dan kita agihkan sama rata lebih kurang dan yang pada tahun 2024 20, juga jumlahnya menurun 10 juta kita pun agih juga sama rata dengan tiga pihak yayasan karyawan mm -hmm. dengan ITBM yeah. tetapi kali ini dalam pada pembentangan yang 18 Oktober yang lepas mm -hmm. PM dengan begitu Tuntas Tegas telah mengumumkan RM50 juta ringgit uh -huh. khas kepada DBP untuk ikhtiar yang ke-57 okay. iaitu program pemerintahan bahasa dan sastra khusus untuk generasi muda. Uh -huh. Dan ini satu perkara yang saya fikir cabaran yang besar kepada kami di Dewan Bahasa untuk memastikan agenda kerajaan menani uh -huh. dalam memastikan bahasa sastra muda ini dapat diterap dan menjadi sesuatu yang dibanggakan dalam jiwa generasi uh -huh. muda. Dan dalam hal inilah saya fikir, sebelum ini kita telah menggunakan peruntukan yang diberikan oleh kerajaan dengan cara yang telus dan cara yang tuntas uh -huh. Yang mana semua pihak terlibat dalam pengagihan untuk setiap dana yang diberikan uh -huh. Khususnya, fokusnya adalah untuk memastikan agar kita dapat melahirkan, menerbitkan bahan bacaan yang sesuai uh -huh. dan bagus Yang kedua, akhirnya menimbulkan minat membaca dalam kalangan masyarakat Dan yang ketiga, dapat memandaikan bangsa kita uh -huh. selaras dengan uh, kerajaan medani yang mahukan kita menjadi negara maju yang tinggi asas ketamadunan ya. ya, Doktor, dalam belanjawan tersebut dimaklumkan bahawa DBP akan mendapat 50 juta peruntukan uh -huh. untuk memperkasa dan juga segarkan bahasa-bahasa uh, Melayu ya. dan juga sastra. Uh, mungkin pandangan Doktor sendiri, mengapa pentingnya sekarang ini kita lihat kita memperkasa, kita segarkan kembali bahasa-bahasa yang uh, dulunya selalu dipakai uh -huh. tapi pada ketika ini kita semakin dia lama semakin dilupakan? Uh -huh saya nak menyebutkan juga mengapa bahasa ini perlu dan menjadi asas ataupun tunjang kepada pembinaan negara bangsa ya kita bercakap tentang kemajuan kita lihat kemajuan yang telah dibawa oleh kerajaan sangat drastik itu kemajuan kemajuan yang bersifat fizikal mm -hmm. bersifat dampakkan tetapi yang paling penting juga dalam kita nak meng, uh, nak mengukuhkan uh, agenda uh, kemajuan pembangunan negara pembangunan ataupun kemajuan uh, dalaman ataupun jati diri dan elemen terpenting ialah bahasa dan budaya itu. Mm -hmm. Jadi sebab itu apabila kita bercakap tentang bahasa sastra yang telah ditinggalkan, bermakna kita sudah menghakis nilai-nilai penting dalam komponen pembangunan sesebuah tamadun. Mm -hmm. Jadi sebab itu kerajaan prihatin diberikan 50 juta untuk kita kembalikan, bugarkan semula semangat cintakan bahasa, perkasakan bahasa, perkasakan sastra, perkasakan budaya, akhirnya akan memperkasakan seluruh negara. Dalam konteks lebih bahasa tadilah apabila kita tidak menggunakan bahasa kita dengan betul dengan baik dengan rasa hormat maka itulah sebabnya bahasa yang kata, yang lama tu hilang hmm. padahal kita telah gunakan lama bahasa telah wujud pun sebenarnya betul. tetapi kita tidak boleh menolak elemen ataupun unsur-unsur baru dalam pembinaan kata apabila berlaku perkembangan teknologi maka kita perlu beradaptasi dengan pembangunan itu hmm. sebab itu kita ada istilah tular apabila hmm. satu ketika kita dilanda oleh covid mana kita ada perkataan viral viral hmm. itu bahasa inggerisnya hmm. maka kita kita murnikan menjadi bahasa kebangsaan tular dan alhamdulillah tular itu sudah pun tular sekarang hmm. bermakna bahasa kita boleh beradaptasi dengan persekitaran dan tidak ada isu tentang tidak boleh kepercayaan kita kepada kemampuan bahasa kebangsaan. Mm -hmm. mm. Baik uh, doktor, uh, kira pelbagai usaha telah pun digerakkan oleh yeah. semua pihak, pelbagai aktiviti-aktiviti yang telah pun uh, dijalankan bagi pihak DB uh, DBP mm. sendiri mm antara usaha-usaha ataupun program-program program yang telah dilaksanakan terutama sekali berdasarkan belanjawan yang uh, lepas 2003 dan yeah. untuk tahun ini 2024. Untuk peruntukan tahun 2023 kita fokuskan kepada menerbitkan buku-buku yang berkualiti. Baik. Dan buku-buku yang dibiak ini oleh tiga pihak ini DBP, ITBM dan juga Yayasan Karawan. Yayasan hmm. Karawan fokus kepada karya agung, maksudnya macam hang tua hikat-hikat uh, itu uh -huh. difokuskan oleh uh, Yayasan Karawan. Sementara ITBM pula banyak buku dengan terjemahan dan juga buku-buku popular uh -huh. untuk pasaran semasa. Uh -huh. DBP kita terbitkan buku yang pertama buku sastrawan negara, uh -huh. yang kedua buku-buku DBP yang bermutu kita terbit dan akhirnya ketiga-tiga pihak ini buku itu di, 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 dihantar ke seluruh sekolah di seluruh seluruh negara lebih daripada 5,000 sekolah mendapat manfaat sekolah rendah sekolah menengah juga perpustakaan lebih daripada 1300 perpustakaan kita uh -huh. berikan. Bermakna buku-buku yang diterbitkan hasil daripada uh, peruntukan tersebut telah kita edarkan ke, ke seluruh negara uh -huh. dalam konteks seperti yang kita tadi untuk memperkasakan budaya membaca satu yang uh -huh. kedua untuk memandai memandaikan memberi ilmu kepada generasi muda itu satu. Uh -huh. Yang kedua kita fokuskan juga kepada aspek penterjemahan. Uh -huh. Maknanya kita perlu terjemahkan karya kita ke bahasa antarabangsa dan karya antarabangsa juga perlu terjemahkan ke dalam bahasa kita untuk tujuan pertukaran dan peningkatan perbandaran ilmu mm. bagi masyarakat kita. Mm. Dan yang ketiga kita fokuskan kepada melestarikan sastrawan negara yang telah kita pilih untuk mm. uh, untuk beberapa lama ini. Jadi mana sastrawan negara kita bawa masuk ke sekolah dan mm. juga ke IPT. Itu mm. antara program yang telah kita laksanakan untuk dua bajet yang telah diberikan kepada DBP, Yayasan mm. Karyawan dan juga ITBM itu. Mm. Okey Doktor, tahun depan kita Malaysia akan menjadi pengurusi untuk ASEAN. Sudah pastinya uh, antara tumpuan yang menjadi perkara utamalah mm -hmm. yang akan menjadi tumpuan selain daripada pelancongan, bahasa kita itu sendiri mm -hmm. yang akan diangkat di martabat uh, seluruh pemimpin-pemimpin dunia. Mungkin perasaan DPP, ada tak nak terbitkan siri-siri uh, dokumentari ataupun sebagainya untuk kita persembahkan kepada pemimpin-pemimpin dunia? Mm -hmm. Ini bahasa kita, ini bahasa ibunda kita. Mm -hmm. Ya, yeah. apabila kita, tahniahlah kepada Malaysia yang akan menjadi uh, pengurusi ASEAN untuk tempoh uh, dua tahun kalau tak silap lebih kurang. Uh -huh. uh, tetapi yang penting ialah kita kena beri dampak yang betul-betul kepada imej ataupun citra Malaysia. Uh -huh. Salah satunya yang kita tumpukan ialah penerbitan kita tingkatkan khusus untuk merakamkan agenda-agenda yang telah dibincangkan dalam konteks uh, Malaysia sebagai pengurusi ASEAN. Uh -huh. Yang kedua kita akan perbanyakkan buku-buku yang dapat mengangkat uh, adat, resam, budaya dan tamadun Melayu itu. Yeah. Uh -huh. kita kita akan kita akan perbanyakkan akan menjadi cendermata kepada delegasi yang akan pastinya akan banyak kali bersidang di negara kita. Uh -huh. Dan yang ketiga juga pada saya ialah tentang pemaparan bandar dan tempat kita ini harus mengangkat bahasa yang betul. Maksudnya iklan-iklan di tempat awam, ya. terutama di kota raya kita hmm. ataupun di tepi jalan itu mesti menampakkan keindahan dan keunggulan bahasa Masa. Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Hmm. Kalau kita boleh bandingkan dengan negara lain yang memperkasakan bahasa mereka di Perancis misalnya, di hmm. Jerman misalnya ataupun di Indonesia misalnya ataupun Thailand, mereka semua sangat mengutamakan bahasa kebangsaan kita. Okay. Maka apabila kita dipilih menjadi pengusi ASEAN, kita kena tunjukkan image ataupun citra kita ada bahasa kita itu bahasa Melayu yang perlu dipaparkan pada iklan. Hmm. Jadi ini akan menjadi tumpuan DBP dengan kerjasama PBT. Mm -hmm. Ini tidak boleh dilakukan oleh DBP secara bersendirian. Mm -hmm. Jadi itulah antara perkara yang akan menjadi fokus kita apabila uh, menjelang tahun 2025 yang mana apabila Malaysia menjadi uh, pengurusi Siasat. kepada ASEAN. Mm -hmm. InsyaAllah. Satu perkara lagi yang disentuh oleh uh, Perdana Menteri uh, dalam belanjawan terdahulu dan sekaranglah uh, berkaitan dengan aktiviti penterjemahan bahan-bahan bacaan bernilai mm -hmm. tinggi. Okay. Komen Doktor tentang perkara itu. Ya, kita kena ingat, tamadun yang besar, tamadun yang menghasilkan ilmu, mm -hmm. satu. Jadi, ilmu itu dipindahkan melalui buku dan buku itu ditulis dengan bahasa. Mm -hmm. Jadi, kalau kita nak mendapat perbendaharan ilmu yang lebih besar, mm -hmm. yang lebih pantas, Maknanya kita kena memindahkan ilmu itu ke dalam bahasa kita mm -hmm. Ini pernah dilakukan oleh Jepun misalnya mm -hmm. Apabila uh, mereka kalah teruk dalam Perang Dunia yang kedua yeah. Mereka bangkit dengan membina aspek keilmuan dan melalui penterjemahan mm -hmm. Dan kita lihat rakan kita di Indonesia Antara negara yang paling cepat memindahkan ilmu ke dalam bahasa mereka. Jadi, kalau Malaysia nak bergerak cepat dan pantas, dengan dua sebab. Pertama, untuk memandaikan bangsa kita, generasi kita. Yang kedua, untuk seiring kemajuan dalam pelbagai bidang ilmu, proses penterjemahan menjadi asas yang paling penting. Mm -hmm. Sebab itu, kita perlu menghargai peranan Perdana Menteri kita sekarang. Mm -hmm. Ketika uh, Yang Ahmad Muhammad menjadi Menteri Keuangan pada tahun 90-an, dia telah mencetuskan cadangan untuk penubuhan Institut Penterjemahan Buku Negara. Mm -hmm. Yang amat banyak buat. Sebab dia sedar bahawa kemajuan negara tidak boleh meningkatkan aspek pemindahan ilmu melalui penterjemahan. Sebab itu fokus kita untuk 50 juta ini ialah salah satu penterjemahan karya kita ke bahasa asing, bahasa utama dunia dan kita terjemahkan pula karya-karya bahasa asing yang utama dalam pelbagai bidang ke dalam bahasa kebangsaan kita. Hmm, Okey, Doktor. Sikit kita nak tahu juga apabila berlaku proses penterjemahan dan sebagainya itu aspek lain. Tapi dalam aspek uh, DPP itu sendiri, apa kaedah yang digunakan untuk kita uh, kembangkan lagi bahasa kita bukan saja di persada Asia ini tapi ya. kita hmm. nak lihat perkembangan bahasa Melayu di persada antarabangsa. Kita tahu ada setengah universiti yang hmm. mengajar studinya bahasa Melayu, bahasa hmm. kita. Tapi kita nak kembangkan lagi bahasa ya. Melayu. Uh, sebab itu saya kata kan Uh, dalam misi dan visi DBP, kita tidak mengembangkan bahasa dalam negara saja. Bahkan misi besar kita menjadikan bahasa Melayu sebagai salah satu bahasa utama dunia. Mm -hmm. Itu misi kita. Mm -hmm. Sekurang-kurangnya untuk peringkat apabila Malaysia menjadi pengurusi Asean, kita nak menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua atau bahasa mm -hmm. berurusan rasmi untuk peringkat Asean. Mm -hmm. Tetapi jauh ke situ kita nak menjadikan mm -hmm. bahasa Melayu di peringkat dunia. Jadi salah satu uh, usaha yang telah dilakukan oleh DBP melalui forum-forum yang terutama kita ada. Mabim, okay. Majlis Bahasa Indonesia, Malaysia dan Brunei. Dalam forum itu kita berbincang tentang keedah pemerkasaan keedah pengembangan dan juga keedah pembentukan pembentukan kerjasama dalam kebahasaan itu peringkat serantau. Mm -hmm. Untuk sastra pula kita ada MASRA Majlis, majlis Kerjasama uh, Sastra uh, Asia Tenggara mm -hmm. di situ kita menjadi platform untuk kita bincang keedah pembinaan bakat kepengarangan, pertukaran uh, uh, bidang kesusahan dan pelbagai seminar kita buat termasuk pementasan teater antara negara mm -hmm. Dan yang lebih jauh daripada itu Dari segi pengembangan ilmu secara formal Kita ada kerjasama dengan khususnya IPT-IPT luar negara Yang ada pengajian Melayu Misalnya kalau kita nak tahu Di negara China sahaja Sudah ada 16 universiti yang sudah ada pengajian bahasa Melayu Di universiti mereka Dan saya nak bagi satu gambaran yang menarik Kenapa China mulai tahun 60-an sudah ada pengajian Melayu Kerana China sudah melihat akan nilai ekonomi Kepada bahasa Melayu dan potensi Malaysia akan berkembang sebagai sebuah negara yang kuat dari segi ekonomi. Jadi mereka awal-awal lagi Cina sudah menubuhkan pengajian Melayu. Uh -huh. Kerana mereka tahu akan apabila mereka boleh menguasai bahasa Melayu, sekurang-kurangnya so dalam bidang hubungan ekonomi, hubungan budaya dan politik mereka lebih mudah dengan Malaysia. Uh -huh. Jadi kerjasama di ialah lah dengan IPT IPT luar negara yang ada pengajian Melayu. Dan kita sekarang sudah ada perbincangan yang agak komprehensif dengan Kementerian Luar Negara untuk kita mengembangkan bahasa Melayu melalui pejabat kedutaan kita di luar negara yang terpilih. Uh -huh. Hal ini kita lakukan agar usaha pengembangan ini bukan setakat di dalam negara, tapi kita nak meletakkan bahasa Melayu di peringkat termasa. Termasuk, kalau kita lihat di Mekah musim haji, tanda-tanda notice itu semua dalam bahasa Basam Melayu juga. Hmm. Jadi, itu satu keistimewaan, saya ke, satu penghormatan. Dan ditularkan baru-baru ini, khutbah Jumaat pun ada terjemahan dalam bahasa, bahasa Melayu. Melayu. Mm -hmm. Makna, rakan kita di luar negara mengiktiraf bahasa Melayu sebagai bahasa yang besar. Mengapa mm -hmm. tidak kita orang Malaysia tidak mengiktiraf? Itu saja persoalan. Mm -hmm. Okey. Itu Baik. saja kesempatan yang kita ada sebenarnya. Mm -hmm. InsyaAllah. Uh, kita akan jumpa lagi yeah. di lain masa. Baik, terima kasih banyak kita ucapkan kepada tetamu kita pada hari ini Dr. Hazami Jahari Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka uh, pada hari ini. Baik, uh, kita berhenti rehat seketika jangan ke mana-mana. Kembali di Apa Khabar Malaysia. Baik masih lagi bersama dengan kami dalam Pekabar Malaysia. Tadi kita dah bercakap mengenai bahasa kebangsaan. Mm -hmm. Ini kita berpindah kepada seni yang semakin mendapat tumpuan mm -hmm. khususnya dalam bidang media, mm -hmm. fotografi. Ya, yeah. sekarang semua suka fotografi Betul. kan tapi semua suka itulah seni lama tak boleh kita lupakan Betul? walaupun kita dah pantas dengan sesuatu teknologi yang lebih canggih menggunakan handphone tapi itulah seni yang lama masih lagi orang kata boleh upgrade satu peringkat yang hmm. boleh kita banggakan dan peringkat antarabangsa. Wah. Hmm, gitu. Baik, uh, hari ini kita berkesempatan bersama dengan Profesor dia Dr. Badrul Isa selaku timbalan rektor Hal Ehwal Pelajar Universiti, Cawang, Universiti UITM Cawangan Selangor, Selangor. Baik, mm -hmm. Assalamualaikum Waalaikumsalam Terima kasih atas kesudian meluangkan masa bersama kami pagi ini, Doktor Baik, uh, seperti yang uh, kami uh, unkaikan tadi sedikit uh, berkaitan rentetan daripada Belanjawan 2025 Sama juga mm -hmm. uh, dalam Belanjawan 2025 kerajaan telah memperuntukkan 50 juta mm -hmm. untuk program perpaduan dan integrasi nasional Nah, jadi bagaimana peruntukan ini akan dimanfaatkan untuk memperkasakan lagi pameran seperti wajah-wajah perpaduan uh, Malaysia ini baik terima kasih Izu dan juga Chat, terima kasih kepada Bernama TV kerana hmm. hmm. beri kita peluang untuk bersiaran pagi ini hmm. uh, cakap tentang bajet ini ya. hmm. semua orang tengah-tengah nanti apakah berita baik untuk 2025 baik. 50 juta yang diperuntukkan oleh kerajaan kita hmm. pertama kena ucap terima kasih hmm. uh, khususnya bagi menyemarakkan usaha perpaduan 50 juta ini bukan jumlah yang kecil hmm. ya. jadi Uh, saya sudah pasti teman-teman di Kementerian uh, Perpaduan itu telah pun uh -huh. ada uh, perancangan mereka sendiri tapi di peringkat kita di Universiti uh -huh. Awam ni kita uh -huh. bersyukurlah kerana 50 juta itu juga bakal dimanfaatkan kita lah di peringkat uh -huh. akademia Baik. dalam pelbagai aspek kajian program-program uh -huh. pemupukan per perpaduan uh -huh. dan juga beberapa program yang kita rasa boleh memberikan manfaat kepada uh, warga Malaysia. Lah, uh -huh. khususnya um, komuniti setempat lah. Uh -huh. Di kerap Rukun Tetangga, di kalau di universiti itu kita ada Sekretariat Rukun Negara. Uh -huh. So, tentu dengan uh, pengumuman 50 juta uh -huh. ini banyak manfaat yang kita boleh perolehi lah. Uh -huh. like. Tidak, Tidak dalam setiap program ataupun pameran, mestinya ada objektif-objektif objektif mereka uh -huh. sendiri. Uh -huh. Uh -huh. Untuk pameran fotografi wajah-wajah perpaduan Malaysia ini, apa antara objektif utama yang ingin ditonjolkan dalam pameran itu? Okey, begini, Izu. Uh, dalam membentuk kefahaman tentang perpaduan ini, kita ada pelbagai cara. Eh. Uh -huh. Bila kita mengenengahkan usaha untuk membuat fotografi, ianya uh -huh. adalah lah rakaman detik uh -huh. dan momen-momen yang kita rasa kita patut paparkan kepada masyarakat. Uh -huh. uh, bila kita menggunakan platform fotografi ianya dianggap sebagai platform kreatif. Uh -huh. uh, platform kreatif ni adalah perkara yang biasanya rakyat lebih suka uh -huh. dan lebih uh, lebih seronok untuk uh -huh. dilihat. Objektif kita adalah kita nak rakyat Malaysia ataupun mereka yang mempunyai um, um keupayaan merakam momen itu uh -huh. untuk kongsikan apakah uh -huh. pandangan mereka uh, melalui perspektif gambar ataupun fotografi ini uh -huh. makna perpaduan kan uh -huh. ya? kerana perpaduan tu boleh diterjemahkan dalam pelbagai uh, bentuk uh -huh. uh, dan uh, melihat secara visual itu boleh diterjemahkan dalam bentuk uh, pelbagai ya satu gambar tu boleh menceritakan pelbagai seribu Betul. kisah dalamnya uh -huh. Jadi kekuatan uh, fotografi atau menggambar itu adalah satu komponen yang kita fikir uh, eloklah kita ketengahkan. Mm -hmm. Semua orang nak jadi photographer tak yeah. betul kan uh. sekarang kan. Uh. <laughs> Tapi kadang-kadang ada fotografer yang tak profesional pun kita boleh boleh tahu tahu macam yeah. eh dia ni bolehlah, boleh jadi fotografi yang yeah, profesional sebenarnya. Hmm. Mm. Betul dan itu sebenarnya <coughs> uh, patut kita teknologi yang kita ada sepatutnya mm. patut Seharusnya kita ketengahkan yeah. sebab saya fikir anak-anak usia 5-6 tahun pun mereka mm -hmm. dah ada kemampuan untuk melihat dari kaca mata mereka sendiri. Mm -hmm. Betul. Itu sangat penting Izu dan yeah. dengan chat supaya yeah. kita lihat bagaimana, apakah corak pemikiran anak-anak sekarang mm -hmm. ini. Nah, nah, ini peluang yang kita berikan dan sila hadir ke program kita pada 15, 16 dan 17 November nanti. di okay. mana tu kata? Okey, kita ada kerjasama baik dengan Central ICT. Mm. Alhamdulillah, okay. kita ucap terima kasih banyak kepada mm. Central ICT mm. kerana uh, mereka membenarkan kita mengadakan mm. pameran uh, pameran kita ini di Central ICT mm. uh, East Concourse. Mm. Mm. Mula pada 10 pagi hingga 10 malam. Okay. Mula... Uh, Mohon buka uh -huh. sampai mohon tutup. Uh -huh. Baik, macam mana kita nak turut serta khususnya komuniti UiTM dan masyarakat uh, luar ataupun masyarakat okay. setempat juga. Baik, begini Zu dan uh, juga Chat, kita sebenarnya dah mulakan program ni melalui pertandingan. Uh -huh. Seawal Mac kemarin. Oh, mula okay. dah. Bermula daripada uh -huh. situ. Haa, so daripada pertandingan ni maka kita dapat menyaring dan mengutamakan beberapa Uh, mereka yang telah berjaya memenuhi syarat-syarat pertandingan tersebut. Uh -huh. Jadi ah uh, pertandingan tu dah kita buka selama 6 bulan sebelum uh -huh. ini bermula pada Mac uh -huh. sehinggalah pada Oktober kemarin 16 uh -huh. bulan. Alhamdulillah uh, terima kasih warga uh, Malaysia kita ada lebih kurang 600 sampai 700 penyertaan. Ah uh -huh. uh, proses penjurian dah pun kita jalankan okay. dan kita dah menyaring. Uh -huh. Saya tak nak bagi tahu siapa yang uh -huh. menang, hanya mereka <laughs> yang, tahu. Bahaya, eh. yang tahu bahaya Tak Bahaya tak boleh tak boleh uh -huh. bahaya. Jadi kita dah pun um, ada pemenangnya. Uh -huh. Jadi uh, uh, kemuncak pada program ini adalah uh -huh. pada 15, 16 dan 17 uh -huh. hari bulan 17 hari bulan itu kita akan buat penyerahan. Um, Mm -hmm. CJ dan pelak kemenangan lah mm -hmm. Kepada mereka yang telah berjaya mm -hmm. uh, Alhamdulillah Penyertaan mm -hmm. daripada 600 lebih tu Kita mm -hmm. terbuka kepada tiga kategori dua mm -hmm. uh, uh, no, kategori uh, Awam dan juga Anak-anak sekolah okay. uh, Itu Yang seronok tu nak tengok Anak-anak sekolah, sekolah tu kan? Berkarya Cuma, macam mana Macam mana aa. mereka uh, Melihat uh, Aspek perpaduan Dalam kaca mata Dan lensa mm -hmm. mereka sendiri Tapi Dr. Sikit ah, mm -hmm. Macam mana kriteria apa ni, Proses pemilihan itu Kriteria-kriteria yang dibuat Sebab wajah perpaduan ini Perpaduan itu maksudnya besar mm -hmm. Betul Bila meletakkan wajah perpaduan itu ada komponen-komponennya tersendiri. So, okay. apa kriteria yang ingin Baik. kita tengok? Untuk proses penjurian ini, uh, Izu? kita memang ada dua proses. Uh -huh. Satu ialah saringan pertama lah. Uh -huh. 600 tu kita akan kecilkan skopnya. Uh -huh. uh, kemudian kita akan uh -huh. dah pun melantik juri-juri profesional uh -huh. daripada Kementerian Pendidikan, daripada Kementerian Perpaduan uh -huh. dan uh, tiga juri profesional. So, antara perkara-perkara yang dilihat adalah bagaimana kecekapan ataupun penggambaran uh, situasi. Mm -hmm. Dia tak semestinya uh, kena ada orang sajalah. Eh? Mm -hmm. oh, Dia mesti okay. ada uh, uh, objek pun mm. boleh ha uh. sebab kita tak nak me, me apa uh, me menghadkan. menghadkan atau memlimitkan mm -hmm. uh, pandangan mereka tentang pepanduan. Mm Heeh. -hmm. Sering kali kita melihat suasana perpaduan tu di mana? Mm -hmm. uh, Putrajaya lah, Putera. masih merdeka. Putrajaya masih merdeka. Eh, ada satu lagi lokasi yang cantik tau. Mm -hmm. Kalau kita perhatikan betul-betul di kedai makan. Ah oh, betul. Warung. Ah, betul. Warung. Betul. warung kedai makan dan sebagainya. Jadi barangkali anak-anak uh, anak-anak kita lah ataupun publik melihat itu sebagai satu momen yang sangat hmm. bernilai eh. Ya. Hmm. Uh, fotokan dan hantar. Hmm. Tapi itu semua dah selesai. Hmm. Uh, Alhamdulillah kita dah ada penyertaan dan juga pemenangnya. Hmm. Jadi kita sekarang ni nak promosi supaya rakyat Malaysia di Lembah Kelang dan di hmm. mana-mana hmm. saja untuk hadir ke Sentral ICT pada 16 uh, 15, 15 16 dan 13. Kenapa di ICT Central? Okey, kita memilih bukan saja Central ICT okay. selepas ini kita akan bergerak ke lokasi-lokasi lainlah okay. aa, sebab kita nak kongsi kegembiraan perpaduan dalam kacamata perspektif fotografi tu uh -huh. kita nak semua orang tahu uh -huh. ya Central ICT ni adalah satu lokasi yang aa, dipilih oleh kebanyakan keluarga uh -huh. untuk ber cuti ataupun menghabiskan masa membeli barang dan sebagainya. Jadi lokasi yang sebegini memang kita sarankan supaya program-program yang dibuat oleh pihak Kementerian dan Universiti Awam itu dapat dinikmati bersama oleh warga Malaysia yang lain. Jadi program ni sebenarnya Izu dan juga Chat kita juga nak mengambil peluang dan kesempatan ini nak ucap jutaan terima kasih kepada pihak Kementerian Perpaduan yang tidak habis dan tidak pernah a putus Uh, harapan dengan uh -huh. kami lah di uh -huh. pihak Universiti Awam uh -huh. kerana dana sebagainya adalah datang daripada uh, mereka yang uh -huh. disalurkan melalui Sekretariat uh -huh. Rukun Negara. Uh -huh. Jadi proses untuk memastikan uh, pemupukan perpaduan tu uh -huh. berjalan dalam setiap aspek. Okay. Nah, itu yang kita seronok lah. Terima kasih kementerian pepaduan uh -huh. kerana percaya kepada UITM Cawangan Selangor uh -huh. dan UITM untuk melaksanakan program 9 bulan kita mm -hmm. rancangkan. betul. Ah uh, doktor untuk mereka yang memenangilah pada mm -hmm. apa ni pertandingan uh, pameran mm -hmm. fotografi wajah-wajah perpadu Malaysia mm -hmm. ni. Adakah gambar-gambar mereka pemenang-pemenang ni akan dipaparkan di galeri sebagai mm -hmm. penghargaan sebagai pendapat hadiah? Kita mm -hmm. memang ada pameran dan di ketika 17 hari bulan tu nanti kita nak uh, VIP kita tengoklah. Mm ha -hmm. uh, ya. Yeah. Uh, dan kita akan serahkan semua foto-foto ini ke, sepenuhnya kepada pihak kementerian okay. sebagai repository mereka sekiranya mereka perlu memaparkan uh -huh. uh, foto-foto uh, momen itu silakan. Uh -huh. yeah. uh -huh. Dan kita juga sedang merancang untuk menggerakkan pameran ini ke museum uh -huh. yeah, kawasan-kawasan tumpuan orang ramai uh -huh. uh, saya fikir untuk tahun depan mungkin ini cadangan sekadar cadangan, uh -huh. mungkin foto-foto ini boleh kita gerakkan bersempena dengan kepengurusan ASEAN, ASEAN mm -hmm. tu, tahun, mm -hmm. uh, tahun 2025. 20, ha, bijak kementerian ni ya. Mm Sebab -hmm. dia mereka dah Mm -hmm. dah merancana mm -hmm. supaya ada sesuatu yang boleh kita present, mm -hmm. boleh kita pamerkan kepada delegasi mm -hmm. kita daripada luar negara. Betul, yeah. yeah. satu platform yang baik sebab semua pemimpin-pemimpin mm -hmm. dulu datang melihat mm -hmm. itu platform betul, sebenarnya. Betul, yeah. betul. Dan hasil karya anak tempatan sendiri. Betul. Baik betul. Uh, sedikitlah gambaran mm. daripada Doktor bagaimana ia berlangsung daripada awal sehinggalah penghujung okay. program ini nanti. Okey, terima kasih Chad. Selain daripada pameran, kita juga ada pocket event. Okey. Uh, selingan selingan program. Mm -hmm. uh, InsyaAllah pada 15 hari bulan, kita jemput ke warga uh, uh, Lembah Kelang dan juga sekitarnya uh -huh. untuk hadir dengar um, forum perpaduan uh -huh. forum perpaduan kali ni kita nak mengenengahkan topik yang agak menarik juga uh -huh. chat dengan Izu, apa itu Wanita sebagai tonggak Perpaduan negara oh. uh, Wanita mesti sedia wanita Diangkat Mana-mana mesti, uh, mesti wanita mesti Kenapa wanita. Kenapa wanita eh? Kenapa wanita Kenapa Ibu Wanita ni Wanita ni Ialah uh, yang paling rapat Dengan anak-anak kan? okay. Betul Jadi uh, Kalau ke dapur Dia tak cari ayah Dia cari mm -hmm. mak dia Apa nak makan hari ni eh? Kemudian Interaksi kita dengan ibu tu Lebih lama mm -hmm. Berbanding dengan Ayah kita ayah. sendiri Dalam mm -hmm. banyak keadaan Biasanya ibu lah Yang memberi kesan besar Kepada kita Betul <laughs> Nah ibu boleh berikan peranan mainkan peranan dengan mempromosikan uh, uh, pendidikan perpaduan ini di dengan memberi nasihat. Dengan memberikan contoh dan sebagainya. saya terima kasih kepada ibu saya yang tidak putus-putus mengajarkan saya tentang menghormati orang lain sampai ke sekarang. Sampai ke sekarang alhamdulillah masih buat perpaduan program. Saya datang daripada Kuala Lumpur dan Kuala Lumpur adalah hub material dan saya berterima kasih menjadi warga Kuala Lumpur yang saya dibesarkan dalam suasana pelbagai kaum, ras dan rupa. Jadi sekolah juga satu perkara penting juga tu. Izu dan juga Chat sekolah hmm. juga memberikan saya satu um, gambaran lah tentang hmm. bagaimana nak mempersiapkan diri saya hmm. untuk bercampur dengan masyarakat yang pelbagai Betul. kaum Betul. jadi peranan ibu sebagai guru ibu sebagai mak kita uh -huh. sangat penting. Jadi forum perpaduan ini akan bincangkan itu. Uh -huh. Dan panelis yang kita jemput semuanya panelis daripada tiga kaum yang besar. Uh -huh. Ada daripada uh, UITM, uh -huh. uh, uh, forum panelis in, uh, berbangsa India, uh -huh. berbangsa Cina dan juga berbangsa Melayu. Uh -huh. Okey. Kemudian kita pada 16hb bulan kita ada membatik juga tau uh -huh. okay. membatik perpaduan uh -huh. dan kita juga ada pertandingan uh, <coughs> mewarna ikon uh -huh. uh, perpaduan negara uh -huh. selain daripada itu kita ada majlis pada hari Ahad uh -huh. lah kemudian banyak lah uh -huh. uh, yang paling best kita ada um, program keihatan. Mm -hmm. panduan penjagaan kesihatan. Mm -hmm. kita ada blood pressure test, kita ada buat CPR, mm -hmm. simulasi mm -hmm. dan banyak lagi lah. So yang paling penting berkaitan dengan perpaduan. Mm -hmm. Betul. Kalau nak tahu apa lagi, sila datang. Sila datang. Yeah. 15, 16, 17. boleh 18. memenuhi hujung minggu bersama seisi keluarga yeah, betul. di uh, Central ICT nanti eh untuk program betul. ini. Baik, apa pun ini sahaja masa yang kita ada. Terima baik, kasih terima banyak kepada uh, Profesor uh, Madya Dr. Badrul Isa selaku Timbalan Rektor Hal Ehwal Pelajar UiTM Cawangan Selangor. Oh, baik. saya juga baik. nak kesempatan sikit lagi. Terima kasih kepada Jabatan perpaduan dan integrasi nasional negeri Selangor menjadi partner kita ya. insyaallah wow. pelaksanaan terima kasih baik. tuan borhan dan kawan-kawan hmm. semoga Aa, acara ini berjalan malaysia dengan seperti, uh, seperti yang dirancang baik, baik. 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 kita nak menanti lihat sekali lagi buat seketika jangan ke mana-mana kembali di apa khabar malaysia buat pembina animasi uh, grafik dan juga gaming sudah pastinya ini adalah topik yang akan menjadi lah kerana macam-macam yeah. akan berlangsung yeah. nanti tapi mm -hmm. kita nak cakap lebih lanjut berkaitan dengan Animax C 2024 akan berlangsung tidak lama lagi juga pada 16 dan 17 tapi mm -hmm. kita nak cakap lebih lanjut mm -hmm. uh, kedua orang tetamunya sila kenalkan chat yeah. kita bersama dengan teknologi Sastrul Hafiz uh, Huliman Hami Ahmad selaku pensyarah kanan program animasi pengajian seni digital dan imejen Kolej uh, Pengajian Seni Kreatif KPS ok universiti teknologi mara uitm dari jujur sana kita ada Teknologis Muhammad azhar abdullah selaku pensyarah kanan program animasi pengajian seni digital dan imejan college pengajian seni kreatif kpsk university teknologi mara uitm saya pun suka juga bab animasi tapi tak cukup ilmu di dia tak apa kita kena belajar ini guru-gurunya Okay, kita nak tahu lebih lanjut berkaitan dengan program animax 2024 mungkin kita memulakan dengan tuan Nasrul silakan okey animi animax c 2024 atau ini sebagai Animax Southeast Asia okay. merupakan satu festival antarabangsa uh -huh. untuk meraihkan animasi, visual effects dan uh -huh. game lah. Uh -huh. Okey, uh, masih series ini basically di uh, dibuat untuk merapatkan ataupun uh, merapatkan uh, berkenaan dengan pakar-pakar industri uh -huh. di uh, Asia Tenggara dan juga UK uh -huh. melalui platform yang uh -huh. dinamik. Okay, uh -huh. untuk menggabungkan untuk memberi pembelajaran uh, secara bersama. Uh -huh. okay, uh, dan juga pengetahuan secara um, kreatif dan uh -huh. juga um, dan juga inspirasi lah mm -hmm. ok, okay. Uh, Tuan Nasrul pula macam mana eh boleh tercetus idea Ter untuk uh, Azhar. eh Tuan Nasrul, <laughs> sorry maafkan saya <laughs> macam mana boleh tercetusnya idea untuk uh, pengajuran Animax 2024 okay. untuk kali ni okay, Animax ni uh, adalah uh, dicetuskan oleh daripada pihak di University universiti UK eh. ya. Okay. Dan sebelum ni uh, satu festival ada pasal animation, uh -huh. games dan visual effects ya, uh, uh -huh. teknologi kandungan digital. Ah uh apa -huh. uh, content creative entertainment uh -huh. uh, sebelum ni pernah dilakukan bersama dengan KDU. Okay. Okay, pada tahun 2014 uh, tak silap saya dan kini ya uh, sekian lama kembali ke balik dilakukan di Malaysia uh -huh. 2004 uh, bersama UiTM, uh, Kolej Pengajian Seni Kreatif uh -huh. uh, dan dilakukan di uh, lokasinya di Kompeten craft KL. Ah so itulah seperti itu dan kembali balik untuk kita lakukan di peringkat Southeast Asia dan UiTM sebagai partner, uh, atau rumah dan di Compescraft KL. Hmm. Okey, uh, ini macam yang tuan asu kata tadi melibatkan festival antarabangsa hmm. uh, Southeast Asia dengan logo utamanya meletakkan logo Harimau Malaya sebagai hmm. kita punya harimau utama. Yeah. Uh, logo jati lah mm -hmm. uh, di Malaysia. Melambangkan Malaysia Betul, lah sendiri. melambangkan Malaysia. Bukan, bukan bola. Mm -hmm. uh, <laughs> atik, atik, atik. Uh, kita nak tahu juga apa sebenarnya objektif yang cuba nak dicapai dengan Animax C ni Tuan Nasrul? Mm. So basically untuk Animax C ni uh, kita basically kita mencari ataupun uh, mengetengahkan karya-karya mm. daripada Asia Tenggara itu sendiri mm. ke peringkat global. Mm -hmm. Supaya pihak global ataupun orang nampak kita mm -hmm. punya karya-karya uh, daripada uh, Asia itu sendirilah. Mm -hmm. Okey kalau macam animation kita nampak karya-karyanya. Kalau dari segi macam uh, gaming, visual effect uh, di Malaysia khususnya. Uh -huh. Pembangunannya macam mana? Uh -huh. oh, mungkin Cik Azah boleh kongsikan. Uh -huh. Okey, sebab kita sebab berkenaan gaming ni ramai tak tahu uh, kita dah ada beberapa uh, syarikat game besar ada uh, in international di di Malaysia. Uh -huh. Sejak so, kita ada 12 panel uh, speaker, speaker penceramah uh -huh. akan share pasal produk ataupun uh, teknologi uh -huh. bidang mereka dalam kata-kata pasal game tadi. Uh -huh. Sabtu Pertama sekali akan ada sesi bersama PlayStation Malaysia. Okay. Yeah. Siapa yang kaki gamer tu mm. kan yang PS5 lah tu ni? Ha so <laughs> kita ada bersama uh, sesi dengan PlayStation. Mm -hmm. Okey pada hari Sabtu tu pagi seterusnya bersama dengan uh, ada uh, Polygon Pictures daripada Japan mm -hmm. eh mm -hmm. yang develop game kita, kita international lah mm -hmm. dan kita ada <coughs> uh, apa, -apa so, Polygon Pictures daripada Jepun. Mm -hmm. Okey kita ada Malaysia punya Todak okey. Mm -hmm. Uh, Todak Studio uh, menceritakan pasal uh, produk game baru Malaysia. Yeah. RPG Malaysia yang Nusantara. So, kena datanglah mm -hmm. okay, pada hari uh, Ahad tu. Mm -hmm. Dan juga kita ada daripada Indonesia, apa MSV Pictures. VFX mm -hmm. sebalik filem baru mereka, Ajisaka. Okay. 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 Dan juga uh, Dan Liu daripada EA Entertainment mm -hmm. uh, Arts. Okay. Mm -hmm. uh, yang game Battlefield. So, okay. Mm -hmm. uh, itulah uh, pada gamers yang ingin tahu uh, lebih mendalam pasal mm -hmm. pemikiran game mm -hmm. tu boleh datang mm -hmm. untuk dapat networking dengan para gamers ataupun studio-studio gamers mm -hmm. tu boleh datang selain so, animasi lah kita ada mm -hmm. panel daripada Warna mm -hmm. eh okay, yang buat DDN Friends tu dan mm -hmm. kita boleh monster cik Anas yang buatlah suara yeah. Gopa mm -hmm. tu dia kan dan juga kita ada daripada Leskopak mm -hmm. okey untuk datang so mestilah kepada peminat uh -huh. pelajar yang ataupun family yang ingin tahu lebih mendalam mengenai game animation dan visual effects uh -huh. boleh datang uh -huh. okey juga it. ada kita juga ada buat buka booth um, uh -huh. contoh macam monster uh -huh. dan sebagainya so orang ramai boleh datang kepa, uh, di uh, kompleks scrap uh -huh. tu untuk uh, sesi bertemu kepada um, Perkarya-perkarya dan juga industri lah, secara okay. lebih, lebih dekat. Kalau kita lagi. lihat daripada segi marketnya, uh, saya tengok dekat YouTube lah khususnya, ada mm -hmm. yang buat short video, animator dan sebagainya, menggunakan uh, aplikasi yang simple mm -hmm. seperti 3D uh, 2D art dan sebagainya. So, animasinya sangat simple tapi diminati oleh orang ramai. Mungkin dekat luar sana yang pening, macam mana aku nak jadi animator? Tetapi mm -hmm. tak tahu hala tujunya, mungkin adakah ini platform yang sesuai untuk mereka belajar, mm -hmm. mencari kerja, company-company untuk mereka bekerjasama. Mm -hmm. yeah. So basically uh, dekat kompleks uh, arts ni kita akan mm. uh, kita akan open kepada orang mm. ramai mm. Uh, tapi ada uh, dan juga mm. uh, basically mereka akan tahu uh, untuk menghasilkan animasi game mm. dan sebagainya mm. uh, menggunakan platform mm. ataupun software yeah. apa okay. dan masa yang sama juga mereka akan tahu dengan lebih dekat lagi software-software uh, pihak industri guna sebagai mm. contoh mm. kalau 3D ataupun animasi mm. untuk 3D kita menggunakan software Blender ataupun mm. Maya itu sendiri okay. so mungkin pelajar-pelajar ataupun mungkin orang ramai akan mm. datang akan lihat sendiri proses-proses mm -hmm. behind the scene, macam mm -hmm. mana untuk menghasilkan animasi dan sebagainya lah, mm -hmm. dengan lebih dekat Mungkin lagi Mungkin ada di antara mereka yang memang uh, berkecimpung dalam arena ataupun mm. dunia animasi itu sendiri, tertunggu-tunggu siapa figura ataupun mm. individu yang akan sampai ataupun mm. terlibat sama uh, untuk menjadi tarikan mereka untuk datang uh, ataupun mm. terus serta dalam program ini Okey, uh, okay, macam saya kata tadi lah, kita mm -hmm. ada uh, Cik Anas sendiri, uh, okay. pengarah Dari dan Mostar. juga suara Gopal daripada mm -hmm. Uh, Cik Amal Aziz daripada apa, Warna Kala okay. yang okay. buat Friends dengan Makania ah, baru. Okay. Uh, dan seterusnya kita ada daripada Cik Les, uh, Les Kopak, mm -hmm. uh, Cik uh, apa, Budi, okay, mm -hmm. PR dia. Dan mungkin akan menceritakan nama produk terbaru mereka kancil. Okey. Dan juga macam game. Game kita ada Cik Asno, punya pengarah. Mm -hmm. uh, yang yang Tengku Zainal yeah. daripada Duel Station, Station Malaysia. Uh -huh. So, mungkin mereka kalau nak uh, bekerja pada pihak uh -huh. game, inilah masanya untuk datang uh -huh. untuk networking. Uh, dan uh -huh. uh, family, ya, uh, uh, macam keluarga-keluarga yang ada anak-anak kecil ataupun anak yang uh -huh. berminat game, animation. Uh -huh dan juga VFX ni boleh datang masa ni lah untuk tahu explore explore tapi masa ni orang kata gig sedunia akan berkumpul tempatnya tempat sekali Okay, kita nak tahu juga untuk mereka nak dapatkan maklumat lanjut dekat mana mereka boleh layari website-nya ke ada social media untuk mereka layari Okay, kita ada IG kita boleh type animax underscore C dekat IG dan juga platform TikTok. Mm -hmm. Animax uh, IG mm -hmm. Okay Kalau berkenaan dengan Website juga Boleh terus direct ke uh, Website I think this site okay. site New City mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Uh, Adakah Masuk secara percuma Ataupun mm -hmm. ada bayaran-bayaran tertentu untuk mm -hmm. setelah slot tu Okay Kalau keluar <coughs> Ruangan exhibition uh, Adalah percuma mm -hmm. uh, Untuk uh, Masuk uh, Untuk Talk dan mm -hmm. uh, special masterclass mm -hmm. ni memang ada berbayar lah. Okay. Okay, Bagaimana untuk pendaftaran awal? Pendaftaran awal masih dapat, ada dapat diskaun lah sebelum-sebelum mm -hmm. sebelum hari kejadian 15 hari bulan ni mm -hmm. masih yang dapat uh, special price untuk for two days. Jadi mm -hmm. okay? Oh, okay. tiket semua kena beli online lah tak kena ada. Online. Online. Kena kena beli online, beli online dan animax itu adalah link dia mm -hmm. uh, dan juga mungkin ada satu lagi hashtag animax2024. Okay. Mm -hmm. Itu cara satu untuk uh, cari terus tarulah. cari tahu lah apa ha, ha, saja maklumat berkaitan dengan animasi, saya tunggu ni siapa pencipta ML. Uh, <laughs> jangan cerita <laughs> kat sini. <laughs> Okey, mungkin... Okay, uh. kita nak tahu juga sikit, ya, eh, siapa antara negara-negara luar selain daripada Jepun mm -hmm. uh, yang akan datang memberi sikit perkongsian mengenai dunia animasi, mm -hmm. uh, visual effect dan juga mm -hmm. gaming ni. Yeah. So, saya kata kita ada daripada dari Polygon Pictures yang game daripada Jepun, mm -hmm. uh, PlayStation Malaysia uh, dan juga kita ada Double Eleven daripada UK, okay. game okay. daripada UK. Dan juga daripada China, mm -hmm. uh, EA, mm -hmm. EA, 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 Games daripada China, Sedian Lu. So, mm -hmm. itu uh, apa, apa, panel talk kita daripada luar negara. Mm -hmm. Dan juga daripada Indonesia, uh, Ajisaka Animation VFX. Andi Purnama mm -hmm. itu daripada Indonesia okay. Mm -hmm. Okay. itulah pena-pena yang <laughs> luar negara yang kami barukan khas untuk animex sini. Mungkin oh. rasanya ya kalau ada di antara yang mungkin yang inilah kesempatannya kalau bolehlah keluarlah sedikit apa duit untuk terlibat sama menyertai program sebegini <laughs> tak salah sebenarnya kan. <laughs> Okey kita nak tahu juga selain daripada panel-panel siapa lagi antara influencer mungkin akan datang solo ke? nama-nama <laughs> uh, animator nama-nama visual effect yang terkenal di <laughs> social media <laughs> siapa antaranya akan datang. <laughs> Oh, daripada social media tu. <laughs> <laughs> kita simpan so, dulu. Kita simpan, so, simpan dia dulu. dulu. Okey. Kena okay. <laughs> <Simpan dia. laughs> datang dulu. Kita lihat. Okey. Okay. Untuk pengetahuan uh, host, mm -hmm. basically untuk Animax ni, basically mm -hmm. kita berjalan serentak. Mm -hmm. Sebab sekarang ni, uh, pada hari Senin mm hingga -hmm. hari Jumaat mm -hmm. uh, sedang berlangsung Animax di UK. Okey. Okey. Okay. Dan Animax C di Malaysia dijalankan pada hari Sabtu dan Ahad ni lah. So, maksudnya penonton daripada UK boleh datang juga ke Malaysia. Ya. Ada tak bengkel-bengkel ataupun cara untuk basic nak buat animation ke akan diajar ataupun dibantu dari segi yalah a uh, mungkin permulaan okay, yang sebab sebab uh, jadual yang pack dengan uh, ruang yang yang terhad mungkin mm -hmm. belum belum ada lagi okey tapi boleh dapatkan networking naik uh, uh, macam todak Studio sendiri manakala sendiri ada program dia mungkin mm -hmm. kalau datang bertemu boleh bertemu dengan problem dan mm -hmm. kami juga program bengkel di uh, di uh, KPSK animasi uh -huh. game VFX di situ kita boleh lanjutkan lagi program itu. Okay. Sebab so, sekarang kita nak fokus pada Animax international based punya panel speakers and uh -huh. conference dan daripada situ mungkin kalau ada feedback yang ramai kita akan boleh uh -huh. buat bengkel short bengkel seterusnya sini. Time bila masuk UITM, KPK ni. Time bila ni. KPSK. Ah. KPSK sorry. KPK. Ah. Okey saya mungkin ada sikit harapan <coughs> berkaitan dengan Animax. Harapan saya basically saya nak kalau boleh orang ramai di Malaysia ni datang Uh, datang terus ke festival Remy uh, Max ni si uh, di Kompleks Kraft uh, Kuala Lumpur sebab ini merupakan satu acara saya rasa international sebab mm -hmm. kita bekerjasama dengan Tiset University di UK mm -hmm. untuk menghasilkan festival ini. Mm -hmm. So saya harap uh, orang ramai dijemput uh, hadir mm -hmm. dan saksikan uh, festival ini. Insyaallah. Eh, Cik silakan harapan. Okey. Masinilah datang untuk bersama uh, mereka di dalam industri penggemar dan juga pelajar-pelajar. Masalah Betul. kita mengenal mereka ni. Hmm, hmm. Saya dapat gambaran lah program ini mesti akan gempak kan? Mesti. Hmm. Ah, so, <laughs> so gig-gig sedunia so akan muncul. Ya. Yeah. Ah, akan berkumpul di satu tempat yang sama. Haa. Okey, abang terima kasih kedua-dua tetamu. Kita ucapkan hmm. pada hari ini bercakap tentang Animax C 2024 yang akan berlangsung tidak lama lagi apapun. Uh, diharapkan program ini berjalan dengan lancar seperti yang dirancang. Kita pun dah sampai di penghujungnya. Hmm. Ada pantun pelotok ke? Mari uh. buka. Anak <laughs> didik ni sabarlah dari sumur sampai ke kali tinggal semua kami pulang ya insyaallah wow. di lain kesempatan kita jumpa, jumpa lagi. Eh. Saya Zizi Yusof Saya Chidi. Assalamualaikum. Wah, wow, bukan main pantun dia. Eh. <laughs> Senyum segar di pagi hari. Terus bangkit yakin berdiri.